Seekor ular sawa sebesar batang pokok kelapa berjaya ditangkap pasukan bomba di Kampung Paya, Jasin Melaka. Usaha menumpaskan ular berukuran 8 meter dengan berat 120 kilogram itu mengambil masa selama sejam sebelum berjaya ditangkap. Menurut Ketua Operasi Yahya Ahmad, ular tersebut keluar dari kawasan hutan dan melalui ladang getah berikutan kawasan hutan terbabit terbakar sejak 2 bulan lalu. Difahamkan ular tu keluar daripada hutan yang berhampiran akibat kebakaran yang berlaku di kawasan tu. Jadi penduduk kampung terus menghubungi pihak bomba. Dia nak pergi ke rumah orang? Tidak, dia masih lagi dalam kebun getah berhampiran dengan hutan tu. Haiwan itu akan diserahkan kepada pihak Jabatan Perlilitan Melaka kerana Zoo Melaka enggan menerima reptilia tersebut.